Kau pernah pergi along berak? Pilih ayo, pergi YouTube mah. Dah, kali ini ke Februari Kat Sauterik Arjar Puey Bat kali ke Valentine's Day. Kan haduk mentah 4 don kali kamai ke bayak ke surong. Tika iba ngomut benlek, kali benlek ban kat bengi kendu an I live. Di om tak man I live, I rubat ka gift. Mah, tika mod yunu ini kibang ayo man I live kilinti sengkin. Mdi tau man I tik. Mulu tak? Tiga bermuat ini ini kita bagi yok ban I live fikir beri wakil di sengkin I but live I but give. Pada ini video berikut ingin lapan ini kendu. Yang ini kendu ngam tiap lapan dari piru. Mampu hidup berikut. Mo. हम हेलमेट भी है मेरे पास हेलमेट भी है हेलो अरे थैंक यू नहीं घूमना नहीं जो हम तो आदमी का तलाश कर रहा है लिफ्ट देने के लिए हाँ भाड़ा पड़ता है नहीं भाड़ा नहीं यार लिफ्ट सिर्फ लिफ्ट देगा हो गया भाड़ा नहीं भाड़ा नहीं चाहिए यार उसके बदले में हम आपको देगा और आज आपको पता है ये वैलेंटाइन्स डे है ना आज हाँ वैलेंटाइन्स डे वो लवर लोग के लिए है मतलब लव के लिए है प्यार का दिन है तो क्यों ना किसी को लिफ्ट देगा ना अच्छा होगा जिसे हमने आपको कहा मेरे पास गिफ्ट है आपके लिए ले लीजिए अरे बाप रे ले लो ना बाप रे ले लो आपका अभी दिन अच्छा होगा आपका बेटा अभी जल्दी ठीक होगा माँ ठीक होगा माँ ठीक है इस थैंक यू वेरी मच गाइस अजय आपका नाम क्या है मेरा नाम फर्दी है फर्दी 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 हाँ फर्दी अच्छा तो अब यंग तो मंत्रांग इन्हीं आज शोवे Lah, tetelah bunyi kan, lah bunyi, lah yo customer saya, wah customer saya, yo customer ne yang diberi mentan jiwan pandi, ipe sosiwe mo, sosiwe, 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 injar lagi dah larut, dah larut dah balik tengui we, hawar beri pada nang berwe, saya kejat berwe, tolong ikhlas. Apa? Ya Shino, Shino. Hai. Oh sibel dah. Oh tu sibel mentre, mentre lift, mentre give. Neo ter neo. Oh show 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 show. Besar kam, merang. Shino bapa ale ale se bapa malu bapa ale ale. Malu bapa lift, lajen lut sakatil. Malu bapa lift. Jangan lu besar katil. Eh, cuma ini deh. Nyok. Uff. Nyok apa senjar wiru. Senjar. Saya penyat. Penyat cino. Lerting. Lerting? Cuma dia ada kesat. Alih, naik lift lagi. Alih, ngadan helmet. Ngadan helmet, alih. Ngau siat dan kam sini seneng kenyat deh. Ngau kit beri usman ke lera dan. Ngam sini besar oleh. Oleh kam keloi. Oh, aman tu video narwun dah. Ah, tapi kan juga oleh mun, juga oleh banget ya. Nelayan seneng kan? Dia terbar di tentu. Oh, film itu re yang ah. Itu repeat macam orang dia letih kan ni, tengok yang dikit senam kan ni, ale. Oh, piang pi. Alap perlong. Alap perlong deh. Dah, kau ni leh dah. Oh. Ya, siapa pak? Mustu. Oh, nama dia jingle, ngan I love you pi. Oh. Thank you, thank you. Dah, dah, dah. Dah, dah, hang ni. Dah. Siapa pak? Di sini, boleh, boleh meruai.
Jason tu helmet di sahabat bulat. Baru tu. Apa apa penawar. Eh, tikum pada apa yang ah? Nganik buh nang ini kan toh? Kau se. Tiap kali, ya kali se, tiap kali. Boya, lekar. Anda mah kerang nanti perlap. Siapa ni? Jiseng. Jiseng lah, lil korang. Aromus. Tekan ni. Kenapa gini poin? Okay. Sekunder, kelihatan ni. Dia kata saya boleh jiseng eh. Valentine dia tu lah, kelihatan ya. Jiseng saya? Hati ya, kau yuk. Macam ni YouTube. Bentar orang ada video about I love you, Gibril. So I love, I bakal give room. Bang ba, tidak kena apa lah, nampak long menai. Menai tak kelip. Ma, yang endus. Ibu kau apa ni rapi kibrio so? Ya sekarang ni be. Sekarang kau no? Ki. Ki. Dah. Bisa ikut dek? Dah YouTube sekarang no. YouTube. Good Freeman. Good Freeman. Sepai ma. You feel lah sharing video tu no mana? Ma. Ke? Papa mesti senang tengah susi itu kena tak kau mihok air kena pelat. Wan ya na? Wan mah ali ni yang keluar na deh. Saya salah saya. Tu yang pi lagi. Utau pi lagi. Tante, mulai, mah. Apa? Listeno. Listeno. What? Jinjar ke? Hukup ke tu tu, syafhan bulat. Syafhan tau. Bisa asa no? Asa maki le. Masih boleh semaki? Boleh video kan nantaro? Boleh video. Kalau ia bayi kendo, kendo. I love. Teh, jangan bikin siu bisa yang ah, kau bayi. Kau bayi syang, ah, aku lagi kan. Nah, jika asa suha kan. Ia firu kan ah. No. 8794. Apa itu? Ini. Ah, ayah. Dah. Kau sana. Samer. Oleh. Sisum, sisum, sisum helmet dia. Ya, sabar kum. Ah, wan keleng-keleng. Jalan ni, berita sejarah. Masuk. Selibu ini. Hai. Neo. Hahaha. Neo. Hero di pialat, hero di kui. Nera.
Sibun ni kan. Ya, dia ada film. Kalau awak customer bro si sistem. Toh, wong ni. Nah, IP man baik dia lah. Ya, menon kamera. Sama kalau ada jing temu makan naik ya, mending mana IP. Ya, mana lah yang bro. Nah. Sim. Kamu ni jing mom stunan. Ini ya bro kain ya. Mom stunan yang IP dia lah. Sim. Ndel. Sim. Kamu ni mengai mengai kibun mah kibai ayam. Di kadai pat ngati ngesulong no atang unong ai ri kiba kiba sponsor long kiadan ken beri kiri upat ba ya ki sim se sim nile sim se jule le sim nang maha kamai penye kan em kalong mufi nang maha kamai ke ji nile bu mesti bu brother mo le hiru mo tempok le boleh ngutu ya sa ai ki fokus lai nang maha kamai ki hadir wah mesti bu nang ya, nak kamu siuk leh, nak kamu siuk leh. Nang leh bah mau pih, dia kira itu kunci. Mah. Sebab itu salah mah. Tak kerja kuat Freeman, susukan mah. Mah. Susukan tu. Cara ni leh. Cara ni ha. Ah. Yes, layo kembali. Wah. Lelinga siang, atanjang, temjana. Kalau ibu bapa via apa yang ibu kut, ke mission kalau long successful, but kalau ibu nampak tu pwe kiba lano senyang, but kamtame gitu pengajui kendo nak kapor kilenti singkian bapa pwe jerap, benai kenyat kensoi tangan yang tay, but kini berokai kedai kencing jerap ujung pwe sudah berok, te naik pe ini video kini kebandang bandang ni syukman, kalau ibu bapa via share, via like, via subscribe nak kapor, saya sen, ini kendo yang part bapa pwe pakai video mo. Kumpulai.